Hello kawan-kawan dan selamat berkenalan. Saya Chef Flavor James. Saya bercita-cita menjadi seorang chef yang sangat pandai memasak makanan tradisional dan makanan yang digemari oleh semua orang setiap hari. Saya berminat untuk menjadi chef sejak saya berumur 6 tahun. Kerana saya suka bermain dengan alat-alat dapur seperti makhluk dan suju sehinggalah sekarang. Tetapi sebenarnya, saya suka membantu ibu saya memasak nasi goreng, mie rebus, telur goreng, ayam goreng dan berbagai jenis kuih muih semasa lapang di dapur selain daripada main alat-alat dapur. Makanan kegemaran yang saya selalu memasak ialah nasi tip-top atau nasi hujan panas special yang ibu saya telah ajar. Nasi tip-top ini bukan sahaja dimasak daripada beras basmati yang bermutu tinggi dan sangat berkhasiat. Tetapi juga berasnya ini persis besar dan panjang daripada beras biasa. Makan sedikit saja tapi sangat kenyang. Sedap sungguh rasanya sehingga menjilat jari. Nasi top ini juga sedap dimakan sama ayam maru tiga, iaitu ayam sos maru hijau bijan, ayam maru sos merah manis dan ayam gebu maru bijan. Semua resepi ayam maru tiga ini ialah inovasi daripada saya dan ibu saya. Saya sangat gembira kerana telah mendapat anugerah emas semasa pertandingan Project Based Learning atau dikenali sebagai PBL yang bertajuk jurumasak cili untuk membuat pelajaran RBT peringkat negeri pada tahun 2020. Ini ialah kejayaan saya yang pertama dan sebagai penyuntik semangat saya untuk menjadi chef yang terkenal pada suatu hari nanti. Kejayaan saya yang kedua pula ialah saya menjadi Johan dan Tanian mencipta resepi sempena Hari Kemerdekaan Malaysia tahun 2021 lalu, iaitu ubi manis dobol. Ubi manis yang bukan rutin bagi zaman penjajahan sebelum merdeka. Ubi manis ini saya bakar dengan daun pandan bersama sambal bawang, gula merah dan lada selepas diperap berapa minit. Sedap sungguh rasanya. Kerja saya yang ketiga ialah dapat membuat donat awareng yang sangat menarik dan berbagai perisa secara kreatif dan inovatif untuk menjadi ibu saya. Saya juga menjadi chef idola kepada adik-adik saya untuk memasak makanan tradisional. Saya membimbing adik-adik saya memasak hinawa, inopot dan saya jual rosul ikan masin. Saya juga ingin jadi chef yang dapat menyatu padukan ahli keluarga saya serta masyarakat sekeliling dengan makanan-makanan saya yang sedap di satu tempat yang saya akan namakan Jack's Food Paradise pada suatu hari nanti. Doakan saya ya, mami, daddy dan semua keluarga serta para sahabat agar saya menjadi chef yang berjaya, bijaksana dan menyantuni semua orang dalam masakan yang berkhasiat serta lazat. Sekian dan terima kasih. Bye-bye dan jumpa lagi.